Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Karpaki Multiplayer. Okey awak-awak kita, hari ini kita akan lanjutkan event kereta yang ketiga pula, kereta IK. Ada kebanyakan daripada awak kita yang tanya, "Bang Rindu dah main CPA lama dah tapi kereta IK tak pernah buat." Okeylah awak kita, so hari ini kita akan buat seperti yang aku janji daripada event kereta kosong lagi. Kita janji dah nak buat daripada kereta kosong sampai kereta 111. So hari ini kita akan lanjutkan event yang kereta ketiga pula awak kita. Esok lusa akan jadi kereta keempat awak kita. Tak apa buang masa, jom kita. Lupa nak bagi tahu yang kereta ni aku dapat sponsor daripada Nova awak kita. So tak apa buang masa, jom kita mulakan gameplaynya. Let's go. Okey awak kita, so sekarang ni saya dah masuk room room awak kita. Jadi untuk ni ada yang tanya saya, "Bang Rindu, kenapa event asyik sama je Bang Rindu?" Sebenarnya kita orang nak buat city 2, tapi kebanyakan daripada awak kita dia lap. Jadi saya pun kasih hang juga kepada yang Typhoon Ketan satu. Lepas tu kenapa kita orang asyik kumpul dekat city 1? City 1 ni dah tempat biasa tau. Daripada dulu gi ada city 1. Jadi dia orang ni dah terbiasa open dekat city 1. Satu lagi tak lag bila city 1 kumpul ramai-ramai awak kita. Lag pun lag lah juga, tapi ada setengah orang tu tak lag sampai macam city 2 awak kita. So kita pergi dekat bawah kita dulu. Apalah nak macam mana dah, sebab kita CPN dah tak ada idea dah awak kita nak buat apa. Sebab CPN yang just main macam ni je. Kalau dia ada macam kita punya game tuning kan sedap awak kita. Dia ada lompat jauh, dia ada tu. Tapi yang sekarang ni dia buat untuk kat level je awak kita. Dia tak buat kat open world. Kalau open world kita boleh masuk pertandingan race ke benda. Dia buat satu macam checkpoint. Mana ni checkpoint ni race. Bila race tu kita masuk dalam kawasan race, tengok berapa orang ada tu, lepas tu kita accept ramai-ramai, accept race ramai-ramai. Dia dah set up dah, tu baru best. Kejar masa ke apa. Ni kalau dia main bergantung atas invite card je, dah best sebenarnya. So tak apa, kita pergi dulu kat bawah kita. Oh kereta geli, oh mantap coy. Jom kita masuk. Wow lawa lah, wow kereta bawah kita ni. Ui mantap. Nasib ada peluang. Baik ah. Mata wawah kita, kereta dia orang lawa-lawa coy. Kebanyakan awal kita ni suka buat ni open hook ni, design open hook ni. Nampak tak? Wow. Ni pun open hook, ni open hook. Ni open hook, ni open hook. Parking. Hidup semua tak ada bumper oh, belakang. Semua kita dah bumper. Saya tak suka macam bogel je. Okey dah. Mantap korang sporting gila. Okey jom kita start. Ah, nak sebab sempat ambil tablet. Okey, awak kita. So sekarang ni geng-geng IK woi, mata-mata dia orang semua tak ada bumper belakang, kat belakang kita. Woi. Design pun lawa-lawa coy. Woi. Okey, so sekarang ni kita tunggu arahan daripada owner awak kita. Okey, nak buat apa sekarang ni? Oh, buat auto show lalu kan sini eh. Okey, kita tunggu dulu. Dan kita Osha buat itu kereta satu persatu. Okey, awak itu kita akan tengok first kereta hijau ni, iaitu okey kita tengok. Kereta dia ada crown, mantap. Fui, tak ada bumper. Macam macam bogey je benda. Adalah. By the way lama juga dia punya crown. Tapi dia punya macam biasa lah. Aku tak kurang suka lah kalau dia punya design tak ada kiri kanan kita. Dia ada crown tapi design kiri kanan tak ada. Okay jom kita tengok yang Yokohama. Yokohama ni lawa juga dia punya design ni. Design dia ni macam saya pernah tengok dalam YouTube, dalam image rasa. Dalam Google dia kita. Kalau kita tengok
Come here. Okay, awak itu. So sekarang ni kita ada Rosta Energy Drink. Rosta Energy Drink ni kereta aku disponsor oleh Nova tu. Buat bunyi tadi awak itu. By the way, thank you. Okay, so jom kita pergi yang ni. Ni daripada Kelang SOC. Dia buat apa hu awak itu design. Boleh tahan, lawa. Kalau letak crown, lawa tak? Ah, ha, kalau letak crown. Tapi dia punya colour simple je. By the way, nice lah juga. Tak serabut. Tak serabut, awak itu. Okay, so sekarang ni kita tengok yang ni pula, awak itu. Sini lah, jom sini. Okay, kita tengok yang seterusnya. Yang seterusnya lawa, tengok. Ni bau cung ni, awak itu. Macam ni saya suka dia punya pilihan colour. Macam ni saya suka dia punya corok waiter. Lepas tu dia ni, dia buat apa ni? Dia buat enjin ke? Hook juga. Oh, ramai yang buat ni. Apa hook ni waiter? Yang ni macam mana dia letak ni waiter? Tapi tak cung lah kalau letak ni. Sebab dia terapung waiter. Tak real. Lalu real lagi dia cung. Macam yang pink ni pula. Colour ok, corok pun ok. Tapi kena tambah lagi. Biar penuh macam yang ni. Kan ni lawa. By the way, nice bagi aku, lawa juga waiter. Oh ya, ni spoon ni kita dah terbiasa tengok waiter. Wow, semuanya apa hook. Weh, datang main langgar. Oh ni pun sama waiter. Spoon belaka dua-dua eh. Weh, okay, dia orang ni lawa-lawa. Oh ni macam kembar dengan oh, ni. Macam main puzzle lah waiter boleh kata. Wow, spoon ada tiga waiter. Jadi untuk yang kereta sama, aku jauh-jauh macam tu je. Oh, Syah tengok tu macam tu. Oh, nombor pelik marah. Oh, BFG 2116. Wow, ni baru sampai ke kan? Baru sampai ni awaiter. Mu maybe lag. Sekarang ni kita ada berapa? 12 orang. Mantap lah. Kalau full, kalau lag tak ada guna kau awaiter. Okay, kita tengok yang Khairi. Khairi ni belakang depan tak ada hook ni awaiter. Eh, tak ada apa-apa. Tak ada hook pula. Oi, mantap lah. Lawan-lawan. Tapi design dia setiasa sama. Muka ni je awaiter. Lepas tu mana satu lagi? Satu lagi macam warna hijau. Haa, ni tak warna hijau. Warna spoon ke? Oh, ring comel, ring. Lawan. Okay, untuk kereta yang aku berkenang lah awak kita. Nanti aku akan umur. So, okay dah. Okay, dah. Saya dah usah. So, okay, kita dah, owner dah. Dah tetap dah siapa yang ni. Bagi saya lah. Ni pilihan saya lah. Yang pertama saya suka kereta ni. Yang mana? Ni yang first. Ni lawa ni design dia. Okey. Lepas tu yang kedua antara SOC dengan ni. Oh ni macam kosong sangat. Lepas tu ni yang dua nombor dua awak kita bagi saya lah. Lepas tu yang ni nombor tiga. Nombor dua Brian. Hai, terbaik. Sebab kebanyakan daripada yang owner ni dia tak suka crown. Kalau suka dia ambil crown kiranya macam tak dikira lah. Tengok dia ambil eh. Semuanya daripada bukan crown waiter. Nombor 3 ni lah. Aku minat jom-jom. By the way, tanya kepada pemenang. Pemenang untuk pemenang pertama yang ni. Yang spoon ni. Spoon lah ke dia pilih? Aduh, terbaik. By the way, terbaik waiter. So jom kita gerak awet eh. Tempat kedua mana? Okey, jom. Aku nak speed tu. Aku nak lompat. Kereta aku boleh lompat jauh. Weh, nak lompat sini ya? Okey, jom. By the way, auto show dah settle awet kita. Okey, go. Aduh, terbaik lah waiter. Oh, dia nak lompat sini ke? Sekejap. Saya tak faham lagi. Tak apa, kita follow je dulu set ni. Abang-abang kita ni. Aduh, terbaik awak ni kalau saya buka siren eh. Boleh pack door ni eh. Asap merah coy. Macam mana ni dia orang nak tu? Weh, lama lah kadang-kadang terfikir balik kita tak race dekat sini awak ni.
Adakah Dina buat lag dekat sini? Buat lag, buat race dekat sini. Yang menang tadi auto-auto show untuk pengetahuan korang, semuanya daripada design spung awaita. Lepas tu yang ni satu pink tak silap saya. Dia orang ni kalau crown dia orang tak pilih sangat awaita. Dia nak tengok tooling punya design awaita. Ha, macam tu lah. Tak apa, kita river dulu pasti. Okey, mantap coy, mantap coy. Sekarang ni main benda, main lopak ke? Main lopak lama dah main lopak. Lama dah main lopak. Tapi tak apa, kita training dulu. Ada yang lag biasa lah tu, lag dah macam mana dah. Ni baru 12 orang ni, biasa kita orang main full. Terbaik, terbaik, terbaik awak kita. Okey lah, awak-awak kita untuk video The Game Car Parking Multiplayer bagi event Ikinai sampai di sini terlebih dahulu. Untuk episod akan datang nanti, kita ada satu pertandingan iaitu lopak siapa paling jauh awak kita. Mana ni lopak tu terapung je, siapa yang paling siapa dulu dia akan jadi pemenang awak kita. So, terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan videoku ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.